trik hari ni, okay, saya nak tunjuk kat anda semua macam mana. Okay, korang pernah dengar yang magician dia kata dia boleh baca fikiran orang? Okay, ni saya nak ajar korang macam mana magician baca fikiran orang dengan gunakan kad. Pilih satu kad. Boleh tengok? Boleh, boleh. Tak tengok pun boleh. Nak tengok pun boleh. Dah. Okay, tunjukkan kepada semua. Okay, letak balik. Letak kat atas ni. Ah, kat atas. Okay. Okay, saya tutup. Okay, sekarang ni kad Fakri. Yes. Dah tertanam kat tengah-tengah deck, betul? Betul. Okay, sekarang ni saya akan tunjuk lah setiap kad. Okay, betul kan? Kad Fakri ada somewhere here lah kan? Betul? Okay, sekarang ni saya try teka dengan menggunakan kuasa mental, mentalism saya. Saya akan teka apa kad yang Fakri pilih tadi. Saya rasa lah. Okay, cuba Fakri sebut merah, hitam. Merah, hitam. Okay, jap. Saya rasa Fakri pilih tadi kad merah. Merun kot, merun. Merah, merah. Merah, betul. Okey, dalam merah ni ada dua bentuk je. Heart, diamond. Okey. Okey, heart, diamond. Okey, saya nampak mata Fakri ni tengok dekat heart. Bentuk ni heart kan, betul? Betul. Okey. Kan cuba sebut A. A 2 3 4 5 6 7. 2 3 4 5 6 7. 8 9 10. 8 9 10. Jack, Queen, King. Jack, Queen, King. Okey. Tak lama untuk saya tahu kad yang Fakri pilih tu. Okay, cuba ulang-ulang dengan kepala, ulang-ulang dengan kepala, ulang-ulang-ulang. King of Heart, King of Heart, King of Heart. Betul lah. Betul? Betul lah. Okay, nak tahu macam mana? Tak tahu, okay, saya ajar. Saya ajar macam anda macam mana nak buat trik ni. Antara trik paling bawah, ni paling senang, serius. Kalau Fakri belajar ni, sekejap lagi boleh tunjuk kat Mat Lutfi. Oi. Okay. Macam ni cara. Okay, mula-mula dia gunakan konsep dalam trik ni, kita gunakan konsep key card. Iaitu kita ingat satu card. Misal kata dalam hal ni kita gunakan tiga. Tiga diamond ni sebagai kita punya key card. Okay, first kali kita suruh audience pilih satu card. Okay, pilih satu card. Okay, tengok. Okay, letak balik. Letak balik, okay. Sekarang ni kita akan tanam card ni di bawah key card tadi. Nampak? Key card tadi kita letak. Okay. Letak. Okay, apa tujuan saya buka tadi? Untuk cari key card tadi lah. Okay, betul. Key card kita tadi apa? Tiga diamond kan? Okay, kita cari tiga diamond kat mana? Okay, sekarang ni card yang berada. Kita jumpa ni tiga diamond kat sini. Okay, card yang berada di depan tiga diamond tu, key card kita tadi adalah card yang penonton pilih. Ha, dari situ kita dah tahu lah, trik ni dah selesai lah sebenarnya kat sini. Oh. Ha, tapi macam mana magician build tu, dia bawa dengan cara main reading lah. Ha, banyak cara sebenarnya main reading. Ni salah satulah cara yang magician guna kalau dalam card tricks. Jadi begitulah anda lakukan trick ini. Yes. Rajin-rajinlah membaca. Buat sekarang. Nah. Pilih nombor apa? Ya. Okey. Yang ni. Ini. Okey. Fail. Magician fail.